Hai, Assalamualaikum. Thank you yang mana sudi masuk live TikTok Kak Tin sekarang. Okay, jemput-jemput masuk. Yang baru masuk, yang first time tengok live TikTok Kak Tin sekarang ni, jom tap-tap screen and jangan lupa follow TikTok Kak Tin ni. Sebab apa? Mana tahu kalau korang perlukan kek, dessert, surprise delivery, kek jamuan, kek potluck kan, dessert-dessert, kambing perap daripada Mama Sap. And you nak cepat, you nak urgent, you dah tahu dah nak cari siapa. Tinggal cari Kak Tin je. So follow TikTok Kak Tin sekarang dekat bahagian atas ni, klik follow, okay? So yang baru masuk live TikTok Kak Tin, jemput-jemput masuk. Assalamualaikum semuanya, salam kenal. Hai Kak Sally, hai Kak, apa tu Kak Aini, hai Aina, assalamualaikum. Thank you sudah masuk live TikTok Kak Tin. Okay korang, depan mata Kak Tin sekarang ni adalah kek yang paling top selling dalam Mama Sap. Okay, so you guys yang nak hari ni, nak urgent, kita cover penghantaran terus seluruh semenanjung Malaysia. Okay, bagi tahu je nak dekat mana, daripada utara sampai selatan, daripada timur bawa ke barat, kita cover as long as semenanjung Malaysia, kita boleh hantar. Okay, ada yang duduk kat mana ni, Shah Alam, nak kita hantar? Boleh, Shah Alam kita cover dek. Okay, harga kek berapa? Okay, harga kek depan mata you all ni tengah offer, sekarang tengah offer RM53 sahaja aja. Okey, combo lagi extra ni harga dia RM53 sahaja. Okey, kita hantar terus sampai depan pintu. Andai kata you all tengah tengok live kat sini nak beli buat makan sendiri, boleh. Nak bagi hadiah dekat seseorang yang awak sayang pun boleh. Kotlah you ada niat nak surprisekan sesiapa pun boleh, tak ada masalah. Andai kata you ada hajat nak hantar ke rumah anak yatim, pusat madrasah pun boleh, kita boleh uruskan penghantaran. Bagi tahu je you nak berapa biji, nak kita hantar bila, dekat mana, pukul berapa, kita arrangekan. Okay, kalau order dapat bila, kita boleh arrange ikut timing you all. Nak kita hantar pukul berapa, kat mana, bila, bagi tahu je, kita follow timing awak. Okay, siapa yang nak urgent, nak sekarang pun insyaAllah kita boleh uruskan. Cepat payment, cepat kita uruskan. Okay, macam mana nak order? Dekat tepi komen ada button biru, klik buku biru kat bawah tu, isi kad maklumat dan kita akan contact you terus sekarang. Waktu live ni juga kita akan contact you. Alright, so siapa yang tak ada buku biru, tak nampak eh, tak nampak kat tepi komen tak ada buku biru. Okay, tak apa, pergi kat profile saya. Dekat profil saya ada link, ada link dekat bio. Klik saja link dekat bio tu. Okay, klik saja link dekat bio. Alright, siapa yang dah isi buku biru, komen dan isi. Kak, harga kek berapa? Harga kek RM53 saja. Sekarang tengah offer tau. Harga normal RM60 ya. Ini offer time live sahaja ya. Ini harga live. Harga live kita bagi RM53. Kalau tak, harga normal RM60. So, masuk live TikTok Kak Tin sekarang. Tap-tap screen. And kalau you guys nak kita hantar, boleh terus klik buku biru di tepi komen. Kalau buku biru tak ada, terus pergi profil saya, klik link dekat atas. Kalau nak nak tulis atas kek, kena bayar ke? Tak, tulis atas kek free saja, tak ada apa-apa bayaran dikenakan. Alright, Kak Tin, kalau order dapat bila ni? Kak Tin hantar ikut timing awak. Awak nak kata hantar bila, kat mana, pukul berapa, awak bagi tahu je. Okey, ni bulan ni nak merdeka kan? Ni bulan merdeka. Ha, bulan merdeka ni kok you all ada jamuan kemerdekaan, ada majlis nak sambutan hari merdeka. You guys perlukan kek, perlukan dessert. Mari Kak Tin uruskan. You tak payah pening-pening kepala. Kita ada lebih 30 jenis kek, dessert, cookies yang you all boleh order dan kita boleh hantar terus ke tempat jamuan you all. Dah tak payah pening-pening dah. Tak payah nak ramai-ramai nak caterer tu. Make deal dengan Kak Tin, kata uruskan semua insyaAllah. Okay, so cover area mana je, kita cover seluruh semenanjung. So siapa lagi sekali ya, siapa yang ada plan nak buat sambutan majlis kemerdekaan ni untuk sempena bulan merdeka ni, kakak-kakak yang kerja-kerja sekolah ni, cikgu-cikgu sekolah ada jamuan merdeka, adik-adik di universiti, di college, okay, yang mana kerja pejabat kerajaan ke pejabat swasta ke yang nak sambut kemerdekaan ni, kita boleh bantu untuk uruskan penghantaran terus kek-kek dessert-dessert kita ke rumah ke alamat yang you all nak kita hantar. Alright, kita juga terima bulk order eh. Kau ada company-company yang nak beli dalam 30 biji, 50 biji nak kita hantar ke klien-klien you all pun okey, kita boleh uruskan. Sebab apa? Sebab kita ada penghantaran seluruh semenanjung dan kita punya cawangan ada di seluruh semenanjung. Okey, daripada utara sampai selatan, Kedah, Perak, Perlis, Pening, Kelantan, Terengganu, Selangor, KL, Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Putrajaya, kita cover seluruhnya. So mungkin ada dalam ni bos-bos yang tengah tengok live saya sekarang ni, bos-bos yang tengah tengok live saya ni, mungkin nak hantar kek sempena hari merdeka ke klien you all kan. Mungkin klien you all ada dalam 10 orang, 20 orang, 30 orang, kita boleh uruskan penghantaran tu. You deal dengan Kak Tin, Kak Tin uruskan semua. So dah tak payah pening-pening nak cari kek lain-lain kan. Budget pun senang nak uruskan, betul? Okay, so siapa yang nak Kak Tin mudahkan penghantaran kek dan dessert ke sempena bulan merdeka ni, okay, kita boleh uruskan. Just klik saja buku biru tepi
tepi komen, okey, isikan maklumat dan Katin akan uruskan penghantaran semula. Payment macam mana? Payment kita semua online transfer. Okey, payment semua online transfer. Okey, kita tak galakkan COD lah sebab biasanya COD ni agak risky sebab kita jual produk makanan kan, agak berisiko. Okey, so kita beli online, bayar online. Ha, nama pun online business. Okey, beli online, bayar online lagi mudah. Alright. So, kalau you guys nak tengok katalog, kita ada lebih 30 jenis katalog, 30 jenis kek. You all nak tengok katalog, boleh klik buku biru, isikan nama maklumat, kita akan hantarkan katalog untuk you pilih. Ikutlah package dan budget you all masing-masing. Okay, so jom masuk-masuk live TikTok Katin. Yang first time masuk live TikTok Katin, tap-tap screen follow TikTok Katin ni. Mana tahu in case in future you perlukan dessert, you perlukan urgent surprise delivery, you perlukan bulk order, you nak borong kek, kod ada yang tengah tengok live ni, nak beli, nak jual semula pun boleh, tak ada masalah. Kita ada open pengambilan rakan niaga. Siapa yang nak beli, nak jual balik, kita ada program rakan niaga Mamasap yang mana free, tak ada bayaran, tak ada modal. You all boleh klik buku biru dan kita boleh explain dekat you dekat tepi nanti, dekat rumah hijau, dekat rumah hijau. Okay, so selamat datang yang baru masuk live TikTok Katin. Jumpa-jumpa masuk. Ini script live, ulang-ulang cakap.